bersama saya lagi dalam Alright Now Podcast. So berita menggempakan dan menarik untuk saya kongsikan ya uh, ulasan berita ini ya berkaitan dengan kenyataan Hadi, uh, Hadi Awang Presiden Lebai Pas ini yang mengatakan kerajaan hari ini PH dan Barisan Nasional adalah kerajaan dajal dan sebagainya. Dan sehingga ke hari ini walaupun banyak yang menggesa ya Presiden Lebai ini untuk memohon maaf tetapi apa yang berlaku beliau enggan meminta maaf sahabat-sahabat semua. Ya, jadi kalau beginilah tindakan Presiden Lebai PAS ini ya, dahulu kala Muhyiddin pernah mengatakan bahawa PAS ini adalah parti ajaran sesat. Jadi sedikit demi sedikit apa yang dikatakan oleh Muhyiddin ini eh, semakin menunjuk kebenarannya. Ah, itu pandangan saya. Jadi sahabat semua sekali lagi mari kita ikuti ulasan ini. yang menarik ya untuk kita lihat intipati yang mana dikatakan Hadi ini semakin uh, semakin melebih-lebih biadab dan sebagainya. Jadi ini dia ya Hadi ambil iktibar salah dari kisah Abu Dasar. Ha, jadi mari kita lihat ya ulasan berita ini yang seperti daripada harapan ini menyatakan Presiden PAS Hadi Awang enggan memohon maaf tuduh PH dan AMNO lebih teruk daripada dajal. Namun Hadi menulis artikel dengan memuji keterbukaan sahabat Nabi Abu Dazar Al Kifari dalam menerima teguran Nabi Muhammad. Ya, kata penulis ini lagi aroninya Hadi tidak pula ambil pengajaran betapa Nabi Muhammad sangat marah dengan sikap menghina sahabat lain yang berketurunan hamba. Sabda baginda, sesungguhnya kamu Abu Dazar masih bersifat jahiliyah. Dan Hadi yang sering guna pelbagai istilah dan gelaran haiwan untuk menghina orang lain patut sedar bahawa itu adalah perbuatan terkutuk. Menghina dan menasihati adalah dua hal yang berbeza. Eh, kata penulis ini lagi, ahli parlimen marang ini menjadi kisah keterbukaan Saidina Umar menerima teguran seorang wanita tua untuk menghalalkan dirinya melebar orang lain dengan pelbagai gelaran. Wanita tua itu adalah wanita yang uh, suaranya didengar Allah hingga turun ayat Uh, ayat ya katanya Kad samilah uh, samiallah sesungguhnya Allah telah mendengar aduan perempuan yang persoal jawab dengan mengenai suamimu surah al-mujadalah uh, Satu uh, bukan saya nyatakan ya tapi saya baca kenyataan itu yang uh, ayat yang diberikan oleh penulis ini dan beliau juga berkata jikalau pun dengar aduan wanita itu maka Saidina Umar merendah diri mendengar dengan penuh hormat tegurannya jadi sebenarnya kata yang lagi wanita itu tidak menghina Saidina Umar tetapi memberikan teguran dengan tertib, berasas dan tanpa melabel. Ini perbezaan besar akhlaknya dengan Haji Hadi. Jika Hadi mer me uh, merasakan wajar melabel musuh politiknya dengan lebih dajal, apakah dia akan marah jika rakyat mula melabelnya bapa kawaris negara? di samping rakyat mengenang bapa kemerdekaan Tunku Abdul Rahman pada bulan merdeka ini soalnya. Adakah Hadi boleh bersabar menerima label tersebut seperti mana sabarnya sahabat-sahabat Nabi seperti yang disyarakan dalam tulisannya dalam tulisannya hari hari itu. Jadi kerana roda ini du, kerana roda dunia ini sentiasa berputar kata penulis ini lagi Hari ini hadir melebar orang lain Suatu hari nanti orang lain pula melebar dirinya ah, Terbaik Satu ulasan yang singkat Tetapi begitu panas ya Ditujukan kepada <coughs> ah, Lebay Presiden Lebay pas ini sahabat semua Hari ah, yang secara sembrono ya, Menggelar musuh-musuh politik mereka Apabila tidak bersama dan tidak menyokong mereka Perbagai Ya, pelbagai tuduhan, fitnah, hasutan yang dibuat. Ya, yang terkini adalah mengatakan kerajaan hari ini lebih dajal, BHS dan Amno katanya, ah, itu memang satu kenyataan yang amat-amat memalukan. Hanya kerana sahabat semua mereka kalah pada pilihan raya kecil di DUN Negeri, jadi presidennya pun mengeluarkan dalil terkini ah, untuk menghasut dan sebagainya. Jadi satu lagi perkara <tuh> yang akan berlaku adalah pilihan raya kecil di DUN Mahkota. Adakah calon AMNO Kerajaan Perpaduan akan menang sekali lagi dan sekali lagi uh, Hadiah Awang ini akan mengeluarkan dalil yang lebih teruk yang lebih ekstrim sahabat-sahabat semua. Karena hari ini daripada kenyataan setiausaha Agung AMNO boleh mengatakan bahawa sah, pimpinan Kerajaan Perpaduan menyokong calon BN untuk bertanding di pilihan raya kecil DUN Makota yang akan berlaku ya pada bulan hadapan. Jadi kalau kita lihat mest kata Asraf Setiausaha Agam ini mesyuarat Majlis Perundingan Pimpinan Kerajaan Perpaduan malam tadi menyatakan sokongan penuh terhadap calon Barisan Nasional pada pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Dun Makota Johor pada 28 September ini. Menurut Ketua Sekretariat Kerajaan Perpaduan Datuk uh, Dr Asraf, ya, calon yang juga mewakili Kerajaan Perpaduan akan dinamakan Barisan Nasional dalam masa terdekat. Beliau yang juga pengurusi Majlis Amanah Rakyat Mara itu berkata, seluruh jentera parti-parti komponen dalam kerajaan perpaduan terutamanya Barisan Nasional dan Pakatan Harapan akan digerakkan sepenuhnya bagi memenangi hati dan sokongan pengundi di DUN Makota. Tambah lagi selain itu mesyuarat yang berlangsung tadi memperakui struktur jentera kerajaan perpaduan bagi menghadapi PRK N29 DUN Makota dengan Datuk On Hafiz Ghazit dilantik pengarah PRK dan Aminul Huda Hasan sebagai penyelaras jentera Pakatan Harapan jelasnya. Menerusi kenyataan di Facebook itu malam tadi beliau berkata, "Mesyuarat yang berlangsung di Sri Padu Perdana Putrajaya itu juga membuat ya beberapa ketepatan, ketetapan iaitu menzahirkan kesyukuran dan mengucapkan tahniah kepada Barisan Nasional kerana memenangi pilihan raya kecil Dun Negeri dan Kelantan dengan majoriti yang besar. Mesyuarat itu turut ya Mesyuarat itu turut menyatakan pendirian dan memenang serius isu-isu mengenai isu agama, bangsa dan raja-raja. Dan menegaskan akan menumpahkan tak setia serta terus mempertahankan kedaulatan dan kedudukan Raja-Raja Melayu sebagaimana yang diperuntukkan oleh Perlembagaan Persekutuan. Pada 24 Ogos lalu, UMNO bahagian Keluang mencadangkan tiga nama untuk dipilih pucuk kepimpinan parti sebagai calon wakil PN pada PRK Dun Makota. Ketuanya, Datuk MD Jaisardi berkata, Senarai nombor berkenaan dalam kalangan pemegang jawatan dalam AMNO bahagian itu yang dilihat berpotensi untuk menang dalam pilihan raya berkenaan. PRK Dun Makota ini diadakan susulan kematian penyandangnya Datuk Sharifah Azizah Said Zain 64 tahun yang meninggal dunia pada 2 Ogos yang lalu. Jadi ketua wanita AMNO bahagian Kulang sejak 1993 itu adalah bekas ketua wanita AMNO Johor dan memenangi kerusi Dun Makota pada pilihan raya negeri Johor 2022. Nah, itu dia. Jadi antara Nah, perkara yang berlaku dan kenapa uh, pilihan raya kecil ini terpaksa diadakan ya kerana penyandangnya meninggal dunia sahabat-sahabat semua. Ya, jadi sampai di sini saja anda boleh berikan komen sahabat semua berkaitan dengan dua isu. Perkara pertama, ya Hadi Awang ini ya kena tempelak kerana uh, sembrono ya membuat tuduhan, memanggil kerajaan ini dajal dan sebagainya. Apa pandangan anda sahabat semua? Anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apa pun kangkap dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu atau buku dah datanya selera. Sekian sahaja pada Orange Nova Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.